Thank you.
Nah, ayah dah. Dah buka dah ayah dah. Depan. Ana, mình qua na, luồn xuôi cả. Phân đi. Ana. Taste. Siêu ăn đi. Đồ, mình kiếm ra bàn nhỉ, mình là jack dở luôn. Slow, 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 slow. Ah, dah kita kain nek ni. Buat apa? Ngan. Yeah, tahan.
belakangnya tuh guys. Iya, best man. Sekali lagi, udah lama kan kan. Iya. Oke, gitu. Oh, gila lah. Gila lah nih. Jalan rumput. Yalah. Halo. Gampang. Induk ratinya. Gimana? Aman. Nak. Tes namanya. Nah, sampai main putih. Buka selalu pun. Ya. Nah, enggak apa lu? Nah, main rumput dah. Kita selalu belajar-belajar ke rumput. Okey, pun main rumput. Okey. Tuh. Dapat. Lama tuh hai kan tuh diinjak. Hanya jalan-jalan nih. Bersenam hana itu. Selalu kelima ke atas no. Kan tu tempat yang main gelombang tu. Tu juga gelombang tu. Sekejap pemandangan tu. Buat lagi durian. Oh, lunak durian tu. Buah apa anak-anak nak sana? Olah agak berpisang lah. Oh. Pisang peti ya. Sanduk ke? Sangkal liang na? Ini nyak kan sangkal liang. Coba enggak buah apa berambai ke? Berambai ke? Oh, main berambai. Main berambai ke dia semua. Si shot lah.
Buah ni, nun buah manggis. Buah lo. Oh, buah manggis. Ini tu, tu kerumun. Yo, nya gi lalak luanca nun, balar gi duk luanca tu. Gi lalak. Udah kan gi pio gi tu, gi pio gi. Belum ami betul urang ngobi nai, man tapi belum siap tunggu jam yo. Mình làm việc bao dung căn hộ và nhà ấy cái nhà rồi đừng tụi cái lấy được phải kia được bê lăng ấy đang cái làm rồi cầm bê lăng rồi đẹp không. Ben. Tadi hanya sekolah ni banca. Tak tenas. Tenas lah. Putih. Jalan depan ni, ni kita kan. Mana mana jalan. Hannah